Nabi cuba bezakan hal ni. Sebab tu saya selalu baca kat orang Malaysia. Hadis di apabila apabila jenazah Yahudi lalu, Nabi bangun. Dan sahabat kata, innahu Yahudi. Wahai Rasulullah, itu jenazah Yahudi. Nabi kata, alaysat nafsan. Takkah dia juga adalah merupakan nyawa? Maksud kita respect lah. Adakah kalau kita respect kepada dia, bangun kerana jenazah Yahudi lalu, maka bererti kita juga telah jadi Yahudi? Ataupun kita sekadar respect dia, bukan kita respect akidah dia, kemanusiaan dia. Mak bapak kita, tiap-tiap hari, kau kena keluar agama kau. Kau kena keluar agama kau. Agama macam orang baru masuk Islam. Kita pergi, serve dia, bagi dia minum, bagi dia ubat, bagi. Wasahib huma fid dunya ma'rufa. Buat baik kepadanya dalam urusan dunia. Kita tak payah tafsir dengan dia duduk sihat lagi, bertambah syiriklah pada Allah. Kita tak payah buat tafsiran itu. Siapa tahu. Mungkin dia ubah. Tapi Allah kata, wasahib huma fid dunya ma'rufa. Buat baik kepada mereka dalam urusan dunia. Dan ini mungkin menimbulkan satu persoalan pada dimensi yang berbeza-beza kepada orang yang duduk dalam negara yang seperti ini kadang-kadang. Kalau kita kata pada orang bukan Islam, selamat hari raya dia, adakah kita redha dengan akidah dia? Adakah kita telah jadi macam dia? Di Malaysia selalu lah isu ni kan. Mari musim hari raya kita, dia kata selamat hari raya. Selamat hari raya dia bagi hantar kat raya. Mari hari raya dia, dia tengok dia ni sombong. Ha? Hari raya dia, lu aku cakap hari raya. Hari raya aku langsung tak cakap apa. Dia kata aku nak ucap kan takut rosak akidah aku pula. Ini juga sebab kerana perbezaan pandangan di kalangan para sarjana. Pada dimensi apa dia melihat sesuatu hal? Kalau orang melihat, apabila kita kata selamat, apa, happy Christmas ke apa, Merry Christmas ke apa, kita mengiktiraf ajaran kufur dia tu, maka mereka mengharamkan hal. Ini pandangan golong sebahagian ulama, banyaklah ulama di kalangan terutama negara-negara yang dominan penganutnya beragama dominan orang Islam, macam di Saudi, fatwa daripada Saudi, hatta fatwa Ibn Taymiyah sendiri, fatwa di banyaklah tak benar kan. Tapi ulama-ulama yang duduk di Eropah, Majlis Council Fatwa of Europe, European Council Fatwa, fatwa-fatwa Eropah ni, mereka lihat pada dimensi yang lain. Pada angle yang lain isu ni. Mereka lihat isunya ialah bukan kita iktiraf dia. Tapi di atas dasar berbuat baik kerana dia pernah buat baik kita. Kerana Quran kata tentang sifat orang yang dapat, wa idza hayyitum bi tahiyatin fahayyu bi ahsana minha aw rudduha. Bila orang bagi greeting kepada kamu, kamu hendaklah jawab yang lebih baik padanya atau setara dengannya. Dia telah ucapkan selamat pagi, kita selamat pagi. So bagi golongan yang kedua ni, mereka melihat sama dengan isu ni. Bukan iktiraf, tapi sekadar kemanusiaan. Tapi tak payahlah kita pun pergi sekali dengan dia, duduk di dombel sekali. Kan? Tapi kita di atas kemanusiaan, dia telah bagi greeting kat kita, kita pun jawab jugalah. Ini adakah agama macam kes ibu bapa ini juga? Adakah apabila kita serve orang lain, mak bapa kita yang bersungguh-sungguh nak mensyirikkan kita, maka kita menjadi syirik? Tentu tak. Quran kata wasahib huma fid dunya ma'rufa. Buat baiklah kepada mereka di dalam urusan dunia. Wattabi' sabila man anaba ilaih. Tapi kamu kena ikut jalan orang yang pulang kepadaku. Jangan ikut jalan ibu bapa kamu. Ikut jalan kaum muslimin. Ibu bapa kamu tu kamu khidmat. Kita duduk negara bukan Islam, kita kerja lah. Dan kita pergi mungkin bantu syarikat dia dalam perkara-perkara yang tak against kita punya kepercayaan. Tapi kita tak ikut jalan dia dalam kehidupan.
kita ikut jalan orang yang balik kepada Allah di kalangan kaum muslimin.